Assalamualaikum guys, welcome back to FUZZ channel. So bersama aku lagi FAIZ. Dalam video kali ini aku nak buat perbandingan antara kedua-dua phone mid-range ni, iaitu Realme 6 dan Samsung Galaxy A51. Dalam video kali ini aku akan cuba padatkan perbandingan dan review antara Realme 6 dan Samsung Galaxy A51. So tanpa buang masa lagi, let's talk about it. Okay, first dari segi kualiti binaan, kedua-dua phone ni hadir dengan panel belakang plastik, frame plastik dan Corning Gorilla Glass 3 pada skrin hadapan. Untuk feel pegang, aku boleh katakan yang kedua-dua phone ni rasa memang agak berbeza. Untuk Samsung Galaxy A51 ni, dia punya feel rasa lebih nipis dan bingkai dia ni adalah jenis macam glossy lah, dia bukan matte. Tapi untuk Realme 6 ni, dia punya feel rasa solid and then bingkai dia adalah jenis matte finish. In terms of feel pegang, aku rasa aku lebih prefer untuk Realme 6 sebab dia rasa sedap di tangan lah. Ni rasa solid gila. Tapi untuk Samsung Galaxy A51 ni, dia punya feel rasa macam nipis dan aku rasa macam mudah lah nak jatuh dari tangan aku kan. So itu aku punya feel untuk penggunaan harian lah untuk kedua-dua phone ni. Yes, kedua-dua phone ni ada dengan punch hole display. Untuk A51 ni dia letakkan bahagian tengah, manakala untuk Realme 6 dia letakkan pada bahagian kiri. Of course, perbezaan yang paling ketara untuk kedua-dua phone ni adalah untuk Samsung Galaxy A51 ni dia menggunakan skrin jenis Super AMOLED, manakala untuk Realme 6 ni menggunakan skrin jenis LCD sahaja. Yang specialnya dengan Realme 6 ni, walaupun dia menggunakan skrin jenis LCD, tapi dia ada refresh rate sehingga 90Hz yang akan membuatkan pengalaman scrolling tu lebih baik berbanding dengan 60Hz. Kalau korang letak phone ni sebelah-sebelah, memang korang boleh nampak gila perbezaan scrolling antara Realme 6 dengan Samsung Galaxy A51 ni. Aku boleh katakan yang latency dan scrolling yang lebih smooth pada Realme 6. Tapi untuk A51 ni, korang akan boleh nampak macam latency yang agak perlahan sikit kalau korang scrolling dekat phone ni lah. And then in terms of pengalaman penggunaan screen untuk kedua-dua phone ni, aku boleh katakan yang memang Realme 6 punya pengalaman scrolling, and then walaupun dia menggunakan screen jenis LCD, dan aku boleh katakan screen LCD dia agak bagus lah in terms of colour apa semua. In fact, kalau korang tengok video dan letak phone ni sebelah-sebelah, korang akan nampak yang Samsung Galaxy A51 punya warna tu macam kekuningan sedikit lah berbanding dengan Realme 6 ni. Kadang-kadang aku nampak yang warna kedua-dua phone ni lebih kurang, tapi kadang-kadang aku nampak yang Realme 6 punya warna skrin lebih baik, dan kadang-kadang aku nampak yang warna pada Samsung Galaxy A51 ni lebih baik. But then in terms of scrolling down and then penggunaan harian, aku rasa overall adalah pada Realme 6 sebab dia menggunakan 90Hz untuk bahagian skrin dia. Untuk bahagian kamera pula, kedua-dua phone ni hadir dengan quad kamera. Untuk Realme 6 hadir dengan 64MP kamera utama, 8MP kamera ultra wide, 2MP micro dan 2MP depth sensor. Manakala selfie kamera 16MP f2.0 yang mampu merakam 1080p dan 30fps. Untuk Samsung Galaxy A51 pula hadir dengan 48MP kamera utama, 12MP kamera ultra wide, 5MP kamera macro dan 5MP depth sensor. Manakala bahagian selfie kamera hadir dengan 32MP f2.2 dengan fungsi kamera wide yang mampu merakam video 1080p dan 30fps. Aku boleh katakan yang specs kamera dia macam agak seimbang sikit lah kan. Tapi tak apa, kita tengok hasil gambar kedua-dua phone ni macam mana. Aku dah bandingkan antara Realme 6 dan Samsung Galaxy A51. Aku dah cuba micro lens, aku dah cuba ultra wide angle, foto biasa 64MP untuk Realme 6, selfie, video apa semua. Aku boleh katakan kualiti gambar dari Realme 6 ni dia nampak lebih sharp, warna lagi naik gila, punchy gila warna dia, dan potongan bokeh selfie yang lebih bagus lah berbanding dengan Samsung Galaxy A51 ni. Samsung Galaxy A51 punya gambar dia kira macam okey, tapi warna dia nampak agak pudar, macam kekuningan sedikit. Tak berapa sharp sangat lah kalau korang zoom ataupun tengok gambar dia, dan potongan bokeh yang tak berapa sekata sangat untuk selfie kamera dia lah. Tapi apa yang aku nampak kat sini kelebihan sedikit pada Samsung Galaxy A51 adalah dari segi ultra wide angle dia. Ultra wide angle dia nampak macam lebih lebar sedikit lah berbanding dengan Realme 6. But then in terms of quality gambar, memang aku boleh katakan Realme 6 lagi superb lah kan berbanding dengan Samsung Galaxy A51. In fact, untuk Samsung Galaxy A51 juga dia ada super steady untuk video tu lebih stable. Tapi untuk Realme 6 ni dia tak ada video stabilization, dia just ada ultra wide angle untuk bahagian video dia lah. So itu specialnya lah untuk Realme 6 ni untuk bahagian video. Menariknya lagi, kedua-dua ni juga mampu merakam video sehingga 4K dan 30fps untuk bahagian video dia lah. Seterusnya pada bahagian bateri, untuk Realme 6 ni hadir dengan bateri sebesar 4300mAh, manakala untuk Samsung Galaxy A51 ni hadir dengan bateri sebesar 4000mAh. Untuk penggunaan harian dan SOT, aku boleh dapat Realme 6 ni sekitar 5 jam lebih ke 6 jam kalau aku turn on all the way dia punya 90Hz. Tapi kalau aku turn on 60Hz dia, aku boleh dapat sekitar 7 ke 8 jam. Manakala untuk Samsung Galaxy A51 ni, aku boleh dapat SOT dia sekitar 6 jam ke 6 jam lebih. Nah, of course kalau sebut pasal bateri, kalau aku turn on 90Hz dan ini 60Hz saja, of course lah Samsung Galaxy A51 ni macam better sikit kan. Tapi kalau ini 60Hz, dah korang dah tahu dah kan, yang Realme 6 ni akan lebih baik
in terms of dia punya ketahanan bateri berbanding dengan Samsung Galaxy A51. So itu terpulang pada korang sendiri, sama ada korang nak all the way turn on 90Hz ataupun korang nak stick to 60Hz saja. Badan bagi aku rasa 90Hz memang sangat-sangat memuaskan lah kalau aku nak pakai pada Realme 6 ni. So that's why aku rasa dalam 5 jam lebih ke 6 jam tu boleh consider lagi kan, sebab dia ada fast charging 30W kan. Yes, Realme 6 ni memang dah siap ada fast charging 30W dalam kotak jualan, manakala untuk Samsung Galaxy A51 ni hanya fast charging 15W saja. So korang boleh pilih mana satu korang nak, sama ada korang nak fast charging 30W dari 0 ke 100 dalam masa tak kurang 1 jam untuk penuh, ataupun korang nak fast charging 15W saja kan untuk Samsung Galaxy A51 ni. So ya, untuk pengecasan dan bateri aku boleh katakan yang Realme 6 ni quite better dan Samsung Galaxy A51 lah kan. So seterusnya korang boleh nampak pada bahagian bawah mempunyai mono speaker dan kedudukan mikrofon yang agak berbeza sedikit, dan korang boleh nampak USB-C port dengan masih mengekalkan earphone jack 3.5mm. Tapi yang menariknya, untuk power button Realme 6 ni dia ada sekali dengan fingerprint scanner. Untuk Samsung Galaxy A51 ni pula dia menggunakan in-display fingerprint. Personally aku dah gunakan kedua phone ni dan aku boleh katakan yang fingerprint scanner dekat power button lebih efisien berbanding dengan in-display fingerprint. In fact, fingerprint scanner pada power button untuk Realme 6 ni sebenarnya lebih pantas berbanding dengan in-display fingerprint untuk Samsung Galaxy A51 ni. Seterusnya bahagian performance pula, untuk Realme 6 menggunakan chipset MediaTek Helio G90T, manakala untuk Samsung Galaxy A51 menggunakan chipset Exynos 9611. Kedua-duanya menggunakan chipset mid-range juga. Surprisingly, bila aku compare antara kedua-dua phone ni, aku boleh katakan yang Realme 6 punya performance quite better dari Samsung Galaxy A51. In fact, kalau korang buat ujian dan kalau korang tengok skor daripada Geekbench untuk Realme 6, dia lebih tinggi berbanding dengan Samsung Galaxy A51. Dari segi gaming, aku boleh cakap yang kedua-dua phone ni lebih kurang je dia punya performance. Korang tak boleh nampak sangat pun perbezaan yang ketara antara kedua-dua phone ni. Tapi untuk gaming dalam jangka masa yang lama, aku lebih prefer untuk Realme 6 sebab bateri dia agak besar sedikit, and then dia punya performance tu akan lebih baik sedikit lah berbanding dengan Samsung Galaxy A51. Lagi kalau nak gunakan dalam penggunaan harian, kalau korang nak buka media sosial ke, nak scrolling, nak tukar apps apa semua, aku lebih prefer Realme 6 sebab dia ada 90Hz dan pengalaman scrolling tu akan lebih smooth lah berbanding dengan Samsung Galaxy A51 ni. Korang akan dapat rasa perbezaan yang ketara in terms of scrolling berbanding dengan Realme 6 ni lah. Manakala pada tawaran harga, Realme 6 dijual dengan RM999 untuk 4GB RAM dengan 128GB storan. Selain itu, korang juga ada pilihan 8GB RAM dengan 128GB storan dengan harga RM1,199. Untuk Samsung Galaxy A51 pula dijual dengan harga RM1,299 untuk 6GB RAM dan 128GB storan. Untuk tawaran harga, aku boleh katakan Realme 6 ni lebih berpatutan sebab dia ada screen 90Hz, bateri lebih besar sedikit, and then ada fast charging sampai 30W. Tapi untuk Samsung Galaxy A51 ni dia menggunakan screen jenis Super AMOLED dengan fast charging 15W dengan bateri 4000mAh dengan harga RM1,300. So aku boleh katakan yang Realme 6 ni lebih berpatutan lah. So korang boleh nyatakan pendapat korang dekat komen sama ada korang akan membeli Samsung Galaxy A51 ataupun korang akan membeli Realme 6 ni lah. So korang boleh buat penilaian korang sendiri. Jangan lupa untuk follow Twitter dan Instagram aku. Jangan lupa juga untuk subscribe channel aku. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi lain video. Assalamualaikum.